So first, you all dah baca kan dalam buku BC kan? So first dia ada, at least ada 4 quadrant. Nanti you tengok dekat sini, tak apa. Ni orang tengok dekat ni, tak LCD. So dia akan ada 4 quadrant, you kena scan, wajib. Fast. Fast nama dia, nama penuh dia apa? Assessment Sonography in trauma. So dalam trauma sahaja. So medical case, you jangan nak kata fast punya finding. So dia kata atlas abdomen, backside. So fast ni memang really focus kepada you, patient-patient trauma. Dan dia hanya menjawab soalan yes or no. Is there any free-free or no? Bukan ada might be ada code, tak ada code. Tak ada. You kena ada yes or no. Ada free-free ke tidak? Itu je jawapan dia. Itu je soalan dia. Ha? So dia ada 4 area. You kena fokus kat right upper quadrant, left upper quadrant, kat suprapubic dengan subxiphoid. Untuk extended, dia akan naik sikit sebab you nak tengok you punya hemothorax ataupun pneumothorax. So dia akan cooperate dengan you punya lung punya scanning. So kita akan buat bahagian lower lobe, bahagian bawah dengan kat bawah clavicle. So lebih kurang 6 area. So kalau first ada 4, extended ada lagi 2 tambah. So total of 6. Untuk mudah, scan dia, selalunya saya akan start supaya saya tak lupa. Saya akan buat satu pusingan daripada ikut arah jam. Daripada right, pergi suprapubic, pergi ke left, habiskan subxiphoid. Sebab subxiphoid ni, jadi kita akan scope sikit. Kita akan sakit. Tapi sebelum mula scanning, syarat pertama inform. Inform kat patient kata saya nak scan perut. Tengok sebab once you letak gel tu kadang-kadang sejuk. Patient terkejut. Dah ada impin dekat trauma, fracture, wound kat mana-mana. Tiba-tiba you introduce something yang cold. Tak sejuk. Then you expose pula kena aircon. Lagi dia mengaum. Kejut patient. Kalau melatah nanti kan, habis kena tendang pula semua. So at least inform. Saya nak scan, nak tengok ada kecil tak dalam perut ke tidak. Lepas tu tanya, tempat mana paling sakit? Avoid that one. Konsep macam kita buat physical examination kan? Kita akan minta permission, kita akan tanya kawasan mana yang paling sakit. Kan kita scan. So, kalau patient tu sakit dekat right upper quadrant, so you go buat last scan dulu. Mana-mana je lah. Tapi yang pasti, all the 4 areas mesti buat. Jangan buat satu, and then you kata, oh the negative. Okay. Kita buat 4 area. Okay? Nak minta tolong, kita akan expose method appropriate. Kalau patient dan trauma, you expose semua kan? Kalau nak suruh gunting tu laju je, minta cari gunting nak expose. So kalau for courtesy, kita just expose dekat bawah chest, tengok subxiphoid dengan apa suprapubic. Okay. So start. Tadi dah tahu probe. Tengok kat sini lah. Probe dia kalau markers. Kita minta probe kat mana. Nah. Sampai mana nampak dia tengok kat sini lah. Nampak. Okay. To get the quality. Lah dia nampak. Tak payahlah. Rahsia nampak dia. Yang ni boleh. Okay, untuk right upper quadrant dia mesti dia sebab kita liver punya dia punya tu a large organ kan. So a little bit bawah. So dalam 10 sampai 12 dekat anterior tu mid axillary. So, boleh start sananya dia letak akan dapat. Ha, sana tengok sana. Cantik tak? Nampak tak? So dapat gini. Tak aku sebenarnya. Cara rotasi tak perlu. Akan dekat ni. Kita selalu line. Dan ni apa? Ideally you want to be able to see the whole ni. Kalau boleh biar tak nampak lah. Ni rib ni shadow. Okay. Is it a good image or not? Good quality ke tak? You rasa you nak interpret tak bahagian bawah ni? Tak kan? So kalau good quality, dia mesti appropriate depth. So tak terlebih sangat, maksudnya you taklah yang ni, you nak tengok yang atas je. Tapi you punya kedalaman tu terlalu dalam. So kita adjust at least 2/3 of your image. Ni pun dah okay. So you boleh tengok, benda yang you nak fokus, you nak tengok sebenarnya adalah right kidney, the liver, dan juga diaphragm. So, kalau dan right upper quadrant, you mesti nampak tip of liver ataupun inferior pole of kidney. Sebab first fluid accumulation kalau baru nak start sikit-sikit dia punya free fluid dekat area sini adalah dekat tip of liver. Nombor 2 baru dia pergi ke
cakap diaphragmatic. Last sekali baru Mauritian pouch ataupun hepatorenal. So kalau you nampak kat hepatorenal sebenarnya, pressure tu tengah bleeding dah banyak. Ha, bukan baru-baru mula start. Kalau baru mula start sebenarnya kat tip of liver ataupun inferior pole of your right kidney. So kena mention right kidney. Sebab kidney kita ada dua. Kat sini tak payahlah komen tentang hydronephrosis ke. Sebab dalam trauma kita nak tengok free fluid. Tengok ada intra-abdominal injury ke tidak. Okay, nampak clear? So right kidney, tip of liver dengan subdiaphragmatic. Ni diaphragm. Yang hyperacute ni, putih line kat sini. Laju sikit. Ni, yang ni. Ha. Ni ni, satu line tu. Nampak, ni macam kelabu, ni macam putih. Itulah diaphragm. Kita tak nampak. Nampak kan? Ha, okay. So this is the liver, right low, kidney, hyperacute. So kalau tiga-tiga tempat ni, you kat, tak ada free fluid, maksudnya tak ada anechoic, tak ada hitam punya line. Maksudnya negative fast at that area at that time. Dia kena buat serial, dia tak boleh. Dia tak boleh masa patient datang, you buat primary survey, you scan, oh negative. So tak buat dah. No. Yeah, at least masa patient datang dan selepas buat imaging ke, sebelum patient nak discharge, buat satu lagi. At least ada dua. Nama pun serial, dia tak boleh based on one reading. Unless sekali buat memang nampak free fluid dah. Ha, tak payahlah repeat lagi. Tak beza pun bertambah ke berkurang ke. Tak ada, adalah. Okay? So, clear ah? Ha? So, tip of liver. Ni. Mesti Mauritian pouch dan juga subdiaphragmatic. Bawah diaphragm. Okay. Next. Kita akan pergi ke. Supaya kita, nak, supaya kita tak lupa. Boleh pergi ke sub. Awak punya suprapubic area ataupun awak punya pergi ke. Awak punya left upper quadrant. Kita nak senang, nak bagi clear you all. Untuk left upper quadrant, dia posterior. Spleen kita kecil compare dengan you punya liver. So usually yang ini atas sikit. Yang tadi 10-12, yang ni adalah 8-10. And then, sebab spleen ni kecil, dia punya organ ke belakang sikit. So posterior axillary line. Kalau macam ni, kalau you perasan kalau yang ni, you letak perpendicular to your skin. Kalau belah kanan, kita letak 10-12 straight perpendicular. 90 degree dengan skin. Tapi, kalau belah kiri, kita letak dalam atas 8-12, 8-10. Tapi kita scope ke atas. Dia posterior axillary line, dia scope ke atas. Dia menghadap ke depan. Macam tu. Angle sikit. Dia bukan macam tu. Awak angle sikit. Baru akan nampak you punya left kidney, spleen dan juga diaphragm. Di atas sikit banding compare tu your right side. Ya, kalau kau perasan, kalau korang perasan, Dr. Hati letak tangan di atas katil tak? Dia restkan tangan di atas katil. Tidak lenguh ni nak. Okay. Sama juga belah kiri, you mesti nampak subdiaphragmatic. You mesti nampak you punya splenorenic angle. Spin dia kecil, so kita kena dapat inferior pole of your left kidney. Macam tadi, sebab kidney, right kidney lagi kecil daripada liver. Yang paling jauh adalah tip of liver. Tapi this one, inferior pole of kidney tu lagi besar. That's why kita kena sampai you punya inferior pole. Ha, so tiga area ni. Kalau tiga-tiga area ni negatif, boleh kata negatif dekat left upper quadrant. Kalau kita nak letak posisi dia macam ni juga kat left, nanti you punya cutting tu dapat dekat bukan betul true kidney. You dapat dekat bahagian ujung-ujung kidney. So tak betul lah. So scoop sikit kat atas. Ha? Okay. So next adalah bahagian suprapubic. Suprapubic ni betul-betul just pubic symphysis awak. Betul-betul atas tu. So untuk tadi view dia cuma perpendicular kan? Perpendicular. One view saja. Tak perlu transverse lah. Tak perlu longitudinal. Just longitudinal. Tapi untuk suprapubic, dia kena ada dua. Transverse dan juga longitudinal. Apa-apa you punya markers, mesti patient strike. Dan patient towards head caudal. Ha? Supaya kita tak lost orientation. So, dapat pubic symphysis. Okay. Kalau patient lelaki akan nampak
Nampak apa? Belakang urinary bladder. Prostate. Ha, ni prostate. Muda lagi prostate kecil. Kecil. Tak ada bonjol-bonjol lah. Tidak merujuk pada saiz benda lain. Ha. Okay. So prostate, dia akan ada free flip belakang dia punya urinary bladder. So one view. Next adalah nak buat macam dua pun boleh, nak buat satu-satu. Tapi next adalah daripada transverse. Tengok boleh sana. Transverse, saya pusing 90 degrees. Tengok movement lah. Transverse, saya pusing 90 degrees. Dia susah sikit nampak perut Akmal, sebab perut Akmal macam perut saya. Dia kabur sikit. Ini tak cukup body stand, dia dah kencing. So nampak collapse sikit urinary bladder dia. Yelah, yang sepatutnya guna air. So, transverse, pusing je. Kalau you lari, katakanlah you, daripada transverse ni, you dah lari, you punya image dia, you mesti tak center. Kalau you tak center, katakanlah you tak kat ujung. Kan, terlalu ke kiri. Dia akan lari bila you pusing. Hilang kan? So, make sure you punya image of urinary bladder di tengah-tengah. So, bila you pusing 90 degree, dia akan maintain dekat tengah-tengah tu juga. Dan satu lagi, jangan komen kata call back dia daripada ward artikel ni. Simply because dia kena kejut ni sebab kurang air lah, dia kurang distance. So kalau patient perempuan, nak korang nak tengok uterus ke, nak scan untuk obstetri, ni lah yang korang panggil poor bladder window. Sebab window bladder ni dia menjadi window untuk awak tengok structure kat belakang. So kalau bladder tak full, memang poor lah sebab penetration tu tak berapa cantik. Okey, kalau ni yang dia kata poor bladder window, poor bladder window. So kalau untuk female, you akan nampak apa? Dekat area mana kita akan cari? Female, kalau perempuan. Apa nama? Cuba kuat sikit. Patch of Douglas. Ah, ha, belakang kepada uterus. That's why kena dapat good window. Baru kita akan nampak appreciate dia punya free fluid. kalau male untuk lelaki just behind your urinary bladder. Kalau female, dia punya tempat accumulation adalah dekat bawah POD, patch of Douglas. Kalau kalau dah floating uterus tu, maksudnya dah banyaklah you punya free fluid. Maksudnya ongoing punya bleeding. Ha? Okay. Faham? So kena ada dua view. Ini je dua view. Yang lain satu, sini dua. Mesti transverse dan juga longitudinal. Last sekali untuk fast, mesti dah buat you punya subxiphoid. Sometimes shortcut semua tak nak buat kan? So tak boleh. Ini kena buat. Ini yang selalu korang tak buat. Subxiphoid. Subxiphoid, kita punya aim kita nak tengok dia patient punya pericardium. Nak tengok ada pericardium effusion ke tidak. Patient tamponade ke tidak. One of your life threatening kan? Life threatening condition. Dalam trauma in primary survey, you nak tengok ada cardiac tamponade or not. That's why you nak tengok ada effusion ke tidak. Kita boleh letak kat subxiphoid, tapi kita punya aim dekat chest. So you punya landmark, you mesti dapatkan liver dulu. Left lobe liver. Sebab benda tu kat sebelah. Left lobe liver. Nampak tak belah kiri image tu nampak something pasetan. Slide je. Slide ke? Patient left shoulder. Liver. Slide. Nampak lah. Nampak tak dia goyang-goyang bawah ni? Tak clear sampai. Tapi that's Akmal punya jantung lah. So jantung hati dah tunjuk kat korang. Hati pun dah, jantung pun dah. Bini pun tak pernah tengok. Kakak dia kan? Korang dah tengok jantung hati dia. Prostate pun dah tengok. Ini yang pernah nampak ya. So landmark dia mesti liver. Senang orang akan orientate. Anything sebelah liver is your patient's right ventricle. Right ventricle yang ni. Kan jantung kita kat sebelah kan? So ni right ventricle. So usually kalau ada pericardial effusion, dia ada separation antara liver ni dengan right ventricle, dia ada fluid accumulation. Nanti kita tengok contoh. Dr. Fairuz ada banyak collection. So ada pericardial effusion ke tidak? Dia obviously kita tak expect lah ada pericardial effusion. Alah, dia risau saya. Kalau ada, kita boleh demo sekali pericardial CT. So ada empat area tadi kan?
So ada start dengan right upper quadrant, suprapubic, left upper quadrant dengan subxiphoid. Nampak. Itu ya. Dan ni kita macam you tak payah. Sometimes kita ada certain orang dia akan scoop dan tekan dan macam scoop apa tu? Sampah ha, cedok sampah. Kan? Tak payah. Patient akan lagi komplain sakit. So just cari you punya lemak liver. You slide to expression left shoulder ke bawah sikit je. Lain kan? Macam tu. Macam cedok. Ice cream. Cedok sampah lah. Ha. Tapi tengok cara letak angle, je. Angle dekat pegang probe. Cara dekat hati angle the probe macam mana. So liver, dapatkan liver dulu. Lepas tu pusing. Tapi just gambar pun berubah. Tempat tak berubah. Dia just dia congit sikit je. Congit sikit je. Boleh nampak. Kita not interested to see the whole of the heart. Kena tengok semua heart tu. Kita just tengok pericardia. And whether ada pericardial effusion. And that kalau ada pericardial effusion dan ada triad of back triad. Apa back triad? So if patient okay. Trauma ada pericardial effusion with your back triad, then you need to consider patient ni ada cardiac tamponade and you need to do pericardial synthesis. Okay. Yeah. So tadi kita dapat fast. So dalam extended maksudnya you akan tengok patient ada hemothorax ataupun pneumothorax. Air kan dekat udara selalunya float ke atas kan. That's why you akan tengok untuk pneumothorax dia tengok bawah clavicle. Untuk yang hemothorax definitely water benda yang berat dia akan float dekat bahagian bawah. So once you dah dapat you punya yang right upper quadrant tadi yang liver you nampak diaphragm apa movement dekat hati. Tapi dia slide ke atas je. Okay. So dari mana sini? Ni kita dapat kidney tadi kan? You dapat you punya tip of liver, you dapat you right kidney, liver naik atas je. Dia bukannya kodek-kodek pun tak ya? Dia gerak je ke atas. So slide je, slide ke atas. Mid axillary line tu follow je. Naik atas. Tu yang saya kata ke atas tu maksudnya saya suruh you all naik sama line tapi ke atas. Ke kepala. Tu saja. So ni dapatkan. This is the change in view kan? Makin nampak banyak ribs. And you start to see. Diaphragm ni. Diaphragm. Okay. Dan. Tengok sini. Fokus kat sini. Okay. So yang ni sini kita nak tengok dia punya yang kita panggil curtain sign. Tengok curtain maksudnya macam kita tarik sliding door punya curtain tu. Curtain okay. Macam ni lah. Bukan curtain yang macam ni. Curtain yang macam ni. Tarik nafas. So tengok bila kemarin nafas. Tarik nafas ni. Nampak tak yang ni bergerak. Satu lagi. Ni bergerak. Tutup liver. Oh. Ni liver kan? Tutup. Tutup. Buka. Nanti tutup. Saya buka. Buka. Yang hitam ni ribs. Janganlah tengok. Tengok kawasan yang ada isu ni. Yang ada putih kat atas ni. Ni. Langsir tutup. Ni tutup. Langsir buka. Dapat? Betul imagination selama ni? Ke salah? Ni baru betul? Selama ni curtain sign yang korang ada tulis dia, korang ada cakap. Ha. Benda betul ni tak? Korang nampak? Alhamdulillah. Okay. Baik. So curtain sign ni kids kalau ada maksudnya patient tak ada pleural effusion. Tak ada hemothorax. So buat belah sini. So that's why sometimes kalau you buat dekat fast right upper quadrant, rajak je ke atas. Nak tengok ada hemothorax. Sebab kita nak tengok just a curtain sign dekat atas dia punya diaphragm. Presence of curtain sign is normal. Ha? Dia kalau tak ada tu tak normal. Dia tebal, dia fast kan biasa free fluid. Presence of free fluid tu tak normal. Tapi presence of curtain sign is normal. Okay. So sama juga kalau left, tengok dia punya diaphragm dan air atas je. Tarik nafas. Kat sini. Ya. Nafas. Dia tutup spleen. Okey. Faham? Okey, tu dah clear you punya hemothorax atau pleural effusion. Next. Pneumothorax kita tengok dekat bawah clavicle.
Yang ni apa kita nak tengok? Sign apa yang selalu nyanyi? Your MO nak to mention. Sliding sign. Sliding sign maksudnya ada pergerakan apa dengan apa? Plural. Kita punya parietal dengan viscera plural. Kalau ada pneumothorax maksudnya ada separation. Maksudnya dia tak akan slide each ada. Kat sini. Ha, yang ni kita punya rib. Ya. So you see the shimmery movement. Dia macam nampak tak pergerakan shimmer and shine. Ni. Pergerakan antara bila Akmal bernafas nampak ada sliding movement between the visceral and parietal plural. Akmal boleh tahan nafas tak? Tarik nafas. Okey, tahan sat. Tahan. Bila dia tahan nafas, tak apa-apa nak berjalan ni. Tak gerak sangat. Nampak macam biasa kan, biru belum muka. Nampak ah, pergerakan dia. So maksudnya sliding. Kalau nak cepat selalunya kita tak adalah kata you slide every ribs punya tu. Selalunya dalam ejang initial tu. So kita ejang yang primary yang just few second kita kena dapat diagnosis. Then kalau yang secondary survey, kalau you buat head to toe examination boleh buat in details. So you just want to focus dekat dia punya parietal, dekat plural punya area. Ni. Dia semua nampak lagi clear. Yeah, absence of sliding sign maksudnya ada benda in between the visceral and parietal plural lah. That's why it's obliterated. It can be because of fluid, it can be because of air lah. Kalau air tu you akan nampak artifact lah. Nah, kalau fluid tu obviously akan nampak hitam lah. Okay, so absence of sliding sign bukan semestinya pneumothorax, tapi maksudnya ada something in between. Tapi in context of patient trauma, apa lagi nak ada in between kan? Ada air or fluid lah. Okay. Amah, seorang? Volunteer untuk scan. Volunteer to scan. Kita start dengan belah kanan dulu. Satu area je dulu. Nanti kita bagi Akmal pula scan korang-korang. Akmal boleh pilih lah dia nak scan. Oh, boleh nak scan siapa? Yang lelaki. Okay. Tunjukkan kita cara you scan track composite. Rasa image tu betul tak? Apa yang kita boleh ubah? Jack. Yeah. Good. Mana Jack lawak? So machine. Ada machine yang tengah tekan. Ada machine pusing. Macam GE punya brand, dia kebanyakan dia pusing. Banyak lagi sebenarnya. Machine brand. So just familiarize kat mana button tu. Konsep dia sama je. Dia akan ada button tu. Dia Ultrasound ni dia ada macam kereta lah. Dia ada brand yang awak pernah dengar. Dia ada brand yang awak tak pernah dengar lah. Jack cukup tak agak orang rasa terlalu dalam ke, terlalu superficial ke, macam mana? Okay. Jadi sini nampak dia punya organ yang dia scan. Jadi dah nampak right kidney, dah nampak key of liver. Dan juga nampak cipher. Thank you, okay. Ada si, kita tak ada nafas. Kita tak ada nafas. Okay, ini appreciate ketek. Okay, boleh appreciate dah. Okay, next. Lu ada lagi kopi ni. Nanti kita tukar orang pula. Scan left apa? Left apa quadrant? Left. Apa aku nak? Best orang ni nama favorite Farah, Umar kan, Syafi. Tengoklah monitor tu. Yang ni untuk kawan-kawan. Nanti kan kalau scan dekat ED, nanti kan dia melihat training ni. Okay. So you nampak apa tu? Kit ni dengan okay. So atas kit, so kita nak tengok spleen yang kit ni. Jadi spleen tempat kalau macam kit ni kan, macam belakang kan, yang patut ringan lah. Kalau tadi cakap tempat mula-mula fluid tu akan terkumpul dekat tip of liver. Kalau masa sikit kan. Tapi kalau belah kiri, tempat mula-mula fluid akan berkumpul adalah ni, subdiaphragmatic.
above the split. Sebab tu kena, kalau boleh biar boleh visualize the whole split. Sebab kadang-kadang fluidnya sikit tu dia kat atas, cari kat bawah tak ada apa-apa. Tapi you kena visualize the whole split. Sebab kadang the first part yang nak ada fluid belah kiri kat atas. Sebab tu kadang-kadang kena tahu benda-benda macam tu je lah. Sebab bila market mula-mula kena biar boleh tahu tempat kan. Lepas tu bila scan kena tahu tempat mana nak cari. Sebab the difference kalau awak just, it's easy to just scan nampak sampai sini je. Oh nampak the whole kini, happy lah tak ada preview. Sebenarnya ada fluid sikit dekat atas. Satu lagi kadang-kadang sebab patient trauma kita tak prepare lah obviously kan. Mana ada orang keluar rumah saya tengah bersedia untuk accident. Kadang-kadang kalau patient especially baru balik cafe, baru balik makan besar, you will see something dekat sini yang ada mess ke? Bukan mess, tu stomach. Sebab tu kalau korang order ultrasound atau semua kan, radiologi suruh patient puasa. Supaya tak confuse perut yang penuh itu dengan mess. Sebab dia, especially kalau perut tu penuh dan ada macam-macam dia makan, nanti nampak macam ada fluid lah, ada solid lah. Mix, mix solid and cystic lesion ni, you know lah kan. So be aware. So tu kadang-kadang dia kena terbuka sikit minda. Be aware kalau dapat benda pelik tu, apa kan sepatutnya ada kes. Okay, so macam tu lah. Sebab kita kat IG ni, kita terima patient seadanya kan, tak prepare. So, kadang as experience lah, as you makin dewasa you akan sedar lah berapa bodohnya aku satu zaman dulu. Macam hiliah kan, kami semua pun pernah melalui lah zaman-zaman jahiliah. Ya kalau patient biasa kita expose lebih sikit lah, tapi sebab Akmal kan dia jaga lah kemaluan dia. Tak besar lah dia punya urinary bladder. Kena mention lah, sebab kita bladder, kita ada gallbladder, kita ada urinary bladder. Kena mention dalam your field documentation. Sometimes, dalam you can see some jets of fluid lah. Daripada sini, dia tengah kencing internally lah. Ni tak ada lah, ni tak ada. Kau nampak tu satu? Ya, ada lah tadi. Ada? Ada, aku doang macam. Lepas tu, tu tengok dekat bahagian bawah dia. So, urinary bladder, bahagian bawah tu. Kalau ada walk behind bladder ni lah. Kami obviously kalau patient banyak sangat free fluid, patient banyak sangat free fluid, kadang-kadang sampai atas pun ada. Dan awak nampak bawa dah floating-floating kan. Tapi kalau yang mula-mula dia akan terkumpul kat belakang tu lah. Nah, kalau perempuan puncture Douglas, kalau lelaki, lelaki tak ada puncture Douglas lah belakang. Okay, so kena pusing kan? So kalau you betul-betul letak center kat sini, betul rawannya. Ya betul, kalau you pusing memang akan jadi center. Sebab certain yang saya tengok you awkward, bila you pusing you akan hilang loss orientation dah, kena ikut-ikut cara. Kalau betul-betul kat center of the image, pusing memang tak akan lari. So ni prostate dia lah dari sini. Next, nanti you pilih siapa pun nak. Awak dah ada privilege nak scan siapa? Haa, nak scan tu. Sometimes orang kurus, ekor susah. Ya, yeah, tu lah. Macam tadi lah. Cantik luaran tak susah, tak cantik dalam. Tengok pedikan. Alkan. Awak pilih siapa? Syafiq kan? Syafiq. Kamu bukalah, kamu buka. Dah, cuma nak sikit. Pakai mask pun tak apa. Saya tak letak di bawah tu. Ini adalah Syafiq. Kalau macam tadi, kita semua ikut preference orang. Biasa macam yang pasti, kot selamat. Semua orang kadang-kadang kita pegang kat dengan kita pegang macam papan kan. Tapi kalau macam ni, kalau you pegang macam ni, kita letak dekat pressure point, or stone dia punya pump.
Orphan yang ada di atas. Kita nak, macam nak angle nak sebut kan. Kita lebih atas ni. Kurang tak report dekat mana? Rasa Zephyr Sternum. Then just below dia Zephyr Sternum. Yang keras ni lah. Kalau okay. Dia kata dekat solar plexus. Setengah orang mungkin susah sikit lah nak rasa Zephyr Sternum. Especially yang kalau teknik yang betul tu central obesity ni tapi kalau teknik yang tak betul tu dia nak kodek-kodek. Dia just below dia Zephyr Sternum. So cari Zephyr Sternum. Awal dah sikit. Dapatkan liver, usik. Eh, very nice. Kita nak tengok sini je. Dah. Kita nak tengok situ je lah. Kita nak tengok kat sini je. Kalau Duffy tak payahlah dekat-dekat. Maksudnya image dah capture. Ini ada setengah orang. Duffy ke image ni je tangan tu tukar dekat sini. Tangan buat sila kuih tu okey je. Okey. Dah. Thank you. Cepat Syafiq cepat. Tak mau. Tak mau. Tak mau. Saya tak tak buka kepala lah. Okey je. Okey je. Mainlah. Aku mal nak scan ni. Aku mal special request. Ha. Nak scan fast awak. Nak tengok liver ada ke tidak. Kini ada ke tak. Ha. Bukanlah. Cuba nanti untuk awak belajar nak belajar ni. Untuk belajar ni. Ha. Jom, jom, jom. Bukanlah. So nanti kita nak buat echo pula. Akak pilihan terempat. Mana cepat. Alia kata kalau dia boleh volunteer, dia volunteer. Tapi malang. Mai aku mai cepat. Aku mai nak pergi nak sikit aku mai. Okay, aku mai masuk sikit awak. Okay. Tengok ada tak cukup tak ni liver. Kan liver belah kiri kan kita tahu. Esokadia ke? Itu solitus ke? Mana tahu jumpa apa-apa kan? Jumpa ghost stone kan? Batu geliga, batu geliga ke? Nanti pun. Okay. Hampir semua orang suka tekan-tekan kan? Tak ada tanda kan? Sebenarnya, tak payah. Dia punya line ni maksud nampak tak dia punya logic B tu dekat skrin tu logic B ni ha. Sama logic B ni sama tempat tau yang ni sama dengan ni lekuk ni dekat line ni benda ni sama correlate dengan orientation dekat skrin kata logic B tu. Kalau G ni, kalau GE kan, kalau mindway, mesti kita yang satu lagi friend, dia pilih lah. M dari situ. Correlate tu tak payah tekan-tekan ni, mengusulkan tangan kan. So, ni kalau dalam probe, curvilinear. Kalau dalam echo probe, dia akan terbalik. Dia benda yang sama tapi benda tu berada di belah kanan ini. Dia masih kat screen je. Screen je. So, tak, orientation you takkan lari. Default position. So, tak payah ambil AB. Yang... Tinggi dan pula jeli-jeli tu. Oh, kidat. Tak kisah. Get yourself in a comfortable position. Sebab takut nanti sakit pinggang lah. Lepas tu macam saya tak nak lah buat terus-terusan menyakitkan pinggang saya. Okay. Ni. Dia macam ni. Dia kalau kat belah kiri, macam ni. Tapi kalau belah kanan, dia macam ni. Mid axillary line. Tu adjust lah korek-korek. Macam ni nak buat kek, you potong sepah macam ni. Nak jauh belah kiri, potong coklat sikit. Angle. So nampak ni tak jumpa tip of liver. Ni tak nampak tip ni.
Tip of kini kan, itu dah pukul dengan tip of liver. Mana tip of liver, Mak? Kan? Haa, tip of liver kat sana. Tip of liver kat sana. Then, kalau kat kanan, dia mula-mula dia akan pukul dengan tip of liver. Dalam ultrasound, bila nak bergerak, pergerakan perlahan. Jangan gerak banyak. Dia micro movement je. Kalau awak gerak banyak, akan dia akan translate tu pergerakan yang banyak. Jadi awak akan confuse. So gerak sikit je. Kadang pergerakan pun tak perlu gerak apa. Dia kadang-kadang nak ni sikit, ni sikit macam tu je. Dia kena lembut-lembut. Kau hide awak ke sini tak? So, opening imagination daripada atas screen tu adalah liver skin. Lepas tu start cute. So, dapat liver. Lepas liver, yang tengah ni ada spine. Lepas ni ada liver. Okay, dalam Akmal yang mula-mula tadi, awak tak nampak spine kat belakang ni. Akmal yang ni, awak nampak spine yang belakang. Yang putih bawah ni. Tu dia punya vertebra. So, Akmal ni tebal sikit perut dia berbanding Akmal yang seorang. So, penetration sama. Tapi nak demonstrate je lah bahawa Akmal ni sebab perut dia nipis, penetration dia sama, nampak spine kat belakang. Dia punya vertebra body, dia nak boleh tembus sampai vertebra body. Akmal ni tadi tak sampai. Jadi kat anatomy awak. Sebab tu kena adjust according to patient. Cute, maksud ada organ apa. Bergantung kepada apa yang awak nak tengok. Dora ni kena peluk sikit lah. Akmal kena peluk Akmal sama lagi. Okay, yang ni, this is where you want your hand. Rehat di atas. Tapi angle ke depan. Sebab belah kanan, kini belah kanan, dia lebih rendah sebab liver. Kini belah kiri, dia ke dalam sebab spleen tu kecil. So, in order for you to access the left kidney, awak kena go posterior axillary line. Ni mid axillary line. Ni nak kena posterior axillary line with the probe pointing macam ni. Yang ni probe dia macam ni. Ni nak probe dia macam ni. Dekat mid axillary line. Baru you can get behind the ribs ni and nampak the whole kidney. Tu pun kadang-kadang nampak lagi ribs. Ni just anatomy lah. Teknik untuk kita sesuaikan dengan anatomi. Tak berbeza kan, kalau dia dah makin dalam dia, dia punya image tu dia boleh kecil, susah nak komen. Tu pun kena jadi 15. Kalau perasan tadi macam Akmal tadi kan, dia punya spleen senang sikit nak nampak. Akmal sekarang, spleen dia susah sikit nak nampak. Suka bersembunyi. Mungkin dia higher up in the ribs. Itu just perbezaan patient to patient lah. Kita boleh bagi general guide untuk orang-orang apa semua, tapi kadang-kadang individual differences tu play a role lah, then you kena adjust according. Aku akan makanan. Nampak tak makanan tu? Makanan tu. Sebab sebab tu spleen dia susah nak nampak. Dia tak nampak. Tak nampak makanan. Nampak tak makanan. Dia obscure mental lah. Bukan spleen ni abscess eh. Dia keluar curi-curi makan pun tadi. Kepi ke. Tuan nampak lu buka-buka. Apa yang dia tak boleh kan? Okay, next. Apa lah yang kita nak buat? Just ikut je. Ini. Ini penuh sikit. Well defended. Memang baru pang minum ni. Kenapa cantik kan? Whole image awak screen tu nampak the whole lah. Urinary bladder. So ada prostate di bawah. Okay, tengok bawah. Prostate. Hilang kan? Maksudnya placement masa mula-mula. Bawa pun
Ke bawah lagi. Nampak kan yang kat belakang ni? Eh? Nampak tak ada macam benda gerak-gerak tu? Ha, itulah peristalsis. Small bowel dia tu. Ha, dia gerak-gerak kat bawah dia. Bukan baby eh. Bukan baby. Nampak, orang kata vital heart, vital movement, vital show ke mana eh. Besar lah. Bukan cacing ni buat ya. This is peristalsis lah. You know, dia baru lepas makan, benda bergerak-gerak lagi. Dan ni prostate dia lah. Sebab ni nah, untuk sikit. Kalau tengok daripada horizontal view, dia macam segitiga. Ni prostate dia lah. Kita tak report belakang. Kalau kita nampak orang sampai pakai tingkat. Yang vertikal dia ni. Kalau macam ni maksudnya ni tak boleh. Dia yang goyang-goyang kat bawah ni adalah dia punya ni lah. Nampak tak yang putih? This is what they interested. This is their pattern. So sepatutnya tak ada separation lah. Dekat perikadium, tak ada benda kita. Dekat perikadium. Perikadium ni. Kalau perasan, tadi Akmal tadi kan tak nampak, nampak sikit je jantung dia. Akmal yang ni boleh nampak sampai all the way sampai dia ada perikadium. Because the difference in thickness of badan dan ketebalan apa-apa yang tebal lah. Perikadium tu kan nampak so atas tu ada liver kan. Kan nampak macam line di tengah tu. Bukannya perikadium fit tu adalah fat. So kita tengok. Kalau macam fit ni ada separate cincin tu lah. So tak ada lah perikadium ni. Kita pisah dengan awak punya liver. Patutnya dia side by side je. Okay. Boleh? Semua faham ah? Ha?